Baik. Dan tadi disebut oleh Menteri dan juga Sarwana tentang pekerja asing. Kita negara ini terlalu ramai pekerja asing. Kadang-kadang kerja yang kita boleh buat. Jadi sebab itu saya minta penguatkuasaan gerai-gerai yang diberikan kelulusan kepada orang tempatan. Kalau dia sublet kepada orang bukan rakyat Malaysia, kita tarik balik lesen gerai. Ini saya bagi supaya jangan besok protes. Saya bagi tahu sekali lagi, lesen yang diberikan kepada pekerja tempatan mesti digunakan oleh orang tempatan. Kalau didapati lesen itu diserahkan disubmit kepada orang asing, kita akan batalkan lesen itu dan serah kepada orang lain. Setuju? Tak setuju juga.